nak. Oh, ni. Mana ni? Lelaki yang membelasah isteri dalam lift, Muhammad Afendi Ismail, 36 tahun, mengaku tidak bersalah ketika dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Bukit Mertajam. Berdasarkan kertas pertuduhan, dia dituduh dengan sengaja menyebabkan kecederaan kepada isterinya dalam lift Hospital KPJ Bandar Perda kira-kira jam 4 petang 12 Ogos lalu. Dia dituduh mengikut Seksyen 323 Kanun Keseksaan dan sabit kesalahan boleh dipenjara maksimum setahun atau denda RM2,000 atau kedua-duanya sekali. Mahkamah membenarkan ikat jamin sebanyak RM5,000 dan menetapkan 12 September ini untuk sebutan semula kes. Ketika berada di perkarangan mahkamah, tertuduh sempat memohon maaf kepada semua kaum wanita dan mendakwa tidak sengaja mengajar isterinya sedemikian rupa. Salam. Saya mohon maaf pada kaum wanita. Ada. Saya mohon maaf bagi seluruh kaum wanita perempuan. Sebab saya tak sengaja mengajar isteri saya. Baik. Assalamualaikum. Terima kasih.